Dan elok paling diingati watak tuan penasihat 10%. P. Ramli, lah yang sebenarnya menggilap dan yang pertama, memberikan watak utama sebagai penjahat kepada seniman Saleh Kamil menerusi filem arahan pertamanya, iaitu penarik becah, P. Ramli, begitu pintar, dia tahu Saleh Kamil lebih hebat dari yang lain untuk berlakon watak jahat. Maka Saleh Kamil menjadi nombor satu, pilihan hatinya untuk berlakon watak bengis dalam filem Melayu seperti peran dalam filem Hindi. Filem Isi Neraka adalah kemuncak kejayaannya sebagai pelakon jahat. Saleh Kamil patut mendapat Best Actor Award untuk filem Isi Neraka. Saleh Kamil meninggal dunia pada tanggal 4 Julai 1998 ketika berita kematiannya tersebar dunia seni dikejutkan dengan pemergian pelakon era 50-an akibat sakit tua. Saleh Kamil atau nama sebenar, Saleh Abdullah dilahirkan pada 24 April 1924 di Singapura. Sebelum beliau melibatkan diri dalam bidang seni, beliau bekerja sebagai pemandu teksi. Selepas memegang peranan jahat dalam filem sedara, ternyata watak kruk atau antagonis sesuai dengan beliau. Lalu beliau diambil belakon oleh seniman agung P. Ramlee, memegang watak Azali dalam filem penarik beca, watak Borek dalam Semerah Padi. Tapi antara lakonan beliau yang memang meninggalkan kesan adalah menerusi filem Isi Neraka arahan Jamil Sulong. Sesiapa yang menonton filem ini pasti akan merasa geram dengan wira lakonannya, seorang pemuda yang tidak percayakan agama sehingga beliau di akhir cerita ditelan bumi. Menurut Saleh, dia kesal melakonkan watak wira masa dia menerima skrip Isi Neraka. Saleh seolah-olah merasa berat nak bawakan watak wira, tapi setelah dia berbincang dengan seorang yang arif dalam agama, dia bersetuju melakonkan watak wira. Kerana keberkesanan watak antagonis lakonannya, beliau amat dibenci oleh masyarakat di luar filem, sedangkan luar filem, karakter beliau yang sebenarnya bukanlah seperti di dalam filem lakonannya. Menurut sumber, dalam filem Isi Neraka tu, dialog last yang dia cabar Tuhan tu, mula-mula Saleh takut nak cakap dialog tu, akan tetapi seniman Haji Mahadi yakinkan dia yang kita hanya nak bagi pengajaran pada orang ramai supaya jangan cakap takbur dan sombong katanya. Pernah terbaca satu artikel, waktu beliau melakonkan watak mencabar Tuhan, tiga hari kemudian, beliau menggigil dan demam dan beliau sendiri sebenarnya takut dengan watak dan dialog cerita itu yang dibawanya. Namun ada pula sumber lain mengatakan, filem itu ditayangkan pada tahun 60-an, sedangkan beliau merasa lenguh-lenguh di tangannya, tahun 80-an, 20 tahun berlalu. Tahun 80-an beliau pun dah berumur, Tuhan tahu apa yang saleh, lakukan dalam filemnya, bukannya betul-betul beliau mencabar Allah. Itu adalah sebagai bayangan watak manusia yang sombong dan angkuh. Seperti mana filem-filem sejarah Arab berkaitan kisah Nabi dan sahabatnya. Menurut laporan, setelah babak mencabar Tuhan oleh Saleh Kamil dalam filem Isi Neraka, dia terduduk dan menggigil ketakutan dengan tiba-tiba dan badannya kurang bermaya. Setelah diberi bantuan oleh pekerja-pekerja set lokasi filem, Haji Mahadi yang dapat tenangkan dia dan pulih seperti sedia kala, menurut rakannya, Jamil Sulong, kekadang Saleh juga tengok filem-filem lakonannya untuk memperbaiki mutu lakonan, tapi beliau tidak mahu tengok filem Isi Neraka, lakonannya yang paling dia takuti. Satu kejayaan P. Ramlee, beliau berjaya mengubah karakter lakonan Saleh Kamil dari watak antagonis kepada watak komedi. Walaupun Saleh pada awalnya berat hati untuk melakonkan watak sebagai tuan penasihat di filem Tiga Abdul, bimbang jika lakonan komedinya tidak menjadi. Namun Piramli dapat meyakinkannya yang dia boleh membawa watak tersebut. Semasa babak bertarung dengan Piramli dalam filem Sajan Hasan, mereka bergaduh betul-betul sehingga menjiwai watak yang dilakonkan. Selepas bertarung dalam filem itu siap, mereka berdua berpelukan dan bermaafan. Maafan, begitulah sifat mulia kedua-dua sahabat Karim ini. Kata salah dia dulunya amat terhutang budi kepada Piramli yang membawanya ke layar perak hingga kini. Beliau tetap diingati para peminat filem klasik 50-an.